Brother Robert, assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada malam yang indah ini. Siap. Saya memerlukan kerjasama yang sangat jitu daripada setiap seorang daripada anda. Kerana hari ini adalah hari bersejarah yang kita akan masuk chapter. Siapa yang rasa-rasa macam okay, dengar. Apa yang saya nak cakap dengan awak sekarang ni, untuk the first 1 minute ni very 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 important. Awak tolong percaya. I classify this chapter as maruah untuk MS Pompa. Nak tahu student tu okey ke tak okey. Kalau dia okey chapter ni, dia okey chapter lain. Dia tak okey chapter ni, dia tak okey lah chapter lain. Saya juga nak cakap dengan awak cara untuk belajar chapter ni. Cara untuk belajar chapter ni. Cara untuk belajar chapter ni. Siapa yang tidak mahu berfikir, siapa yang nak rasa macam chapter ni susah, siapa yang hanya nak salin without thinking, awak diminta keluar dari kelas saya sebelum saya temu awak. Yang perempuan pun saya akan pukul. Macam ni, perempuan. Ha. Saya akan tumbuk perempuan macam ni. Ya? Saya cakap betul? Sebabnya, lebih baik saya tak ada student yang lebih baik saya tak ada student ramai yang tak mau berfikir. Lebih baik saya ada student yang sikit yang mahu berfikir berbanding dengan ramai yang tidak mahu berfikir. Saya pesan dengan awak, siapa rasa-rasa macam nak sebut perkataan sir, tak faham. Soalan nombor satu saya buat. Awak salin. Soalan nombor dua saya buat, awak salin. Soalan nombor tiga saya buat, awak salin. Dan itu minggu pertama. Minggu keempat, soalan ke-40. Soalan ke-40 minggu keempat, masih saya yang buat dekat depan, awak yang salin dekat belakang. Tak guna. Boleh? Saya bagi warning betul dari chapter ni. Ya? Awak dah faham maksud saya dah? Terima kasih. Sekejap lagi, saya akan bagi awak satu set kertas di mana kertas ni saya memang dah setkan soalan sebanyak 22 soalan. 22 soalan ni sangat-sangat lengkap. Saya dah masukkan semua jenis, bukan semua soalan, eh? Semua jenis soalan yang ada dalam this chapter ke dalam ini. Okay? Baik, jadi sekarang ni saya akan start mengajar. Awak ready ke tidak? Jangan salin. Nak salin kejap lagi saya minta, nak salin minta masa kat saya. Salin. Bukannya salin sampai saya ajar. Faham? Boleh? Do not talk to each other. Talk to me only. Do not hold your phone. Okay? Boleh? Those yang tengah makan chewing gum, stop chewing the gum. Saya mulakan dengan indices. Indices, tuan-tuan dan puan-puan. Di mana sebenarnya apa yang kita belajar dalam chapter ini adalah sama macam apa yang kita belajar dalam chapter kita dekat form 3. Yeah. Mood biar raya. So indices kat sini, saya bagi 2 kuasa 3 darab 2 kuasa 5. 2 to the power of 3 plus 5. Boleh? Yang kedua, 2 to the power of 3 divide by 2 to the power of 5. 2 to the power of 3 minus 5. 3 minus 5. Okay, bahagi macam ni dia sama juga kalau bahagi apa tu, ya. Boleh ke? Okay, next one.
2 to the power of 3 to the power of 5. 2 to the power of 3 times 5. Boleh? Bawa-bawa bersama. Okay? Sebab saya sengaja buat silap ini. Okay? Nampak tak? Dia memang ni. Ha, nampak? Ha. Dua kan? Seterusnya. Hey, buat muka serius baik. Topik ni kan serius? Mesti dah muka serius macam mana? 2 to the power of negative 3. Macam mana? How do I make this possible? 1 over 2, 3. Bagus. Maksudnya awak masih ingat? 3 times 3. Bagus. Kita tunggu soalan lagi. 1 over 3 to the power of negative 7. Hey. Hey. Atas ke bawah, bawah ke atas, dia punya base dia akan tetap sama. Dia punya kuasa akan berubah tanda. Yang dua ni tetap sama. Yang tiga ni tetap sama. Kuasanya berubah tanda. If I give you. Eh, sebelum tu, yang tadi saya cakap, this chapter is maruah untuk MX 4-4 ni. Saya masukkan eh. Memang betul. Saya bukan main-main. Eh, boleh? 1 over 2 A negative 3. Hey. Jadi apa? 2 A 3. Nah, inilah dia. This is wrong. Kita hanya boleh transfer atas ke bawah, bawah ke atas untuk benda yang berkuasa. Dua mana ada kuasa? Tak sabar sangat nak masuk dekat. Tak tunggu. Kalau saya bagi square root of A, maksudnya A 1 over 2, cube root of A, A 1 over 3, fourth root of A, A 1 over 4. Susah? Susah. Hampir mengalirkan air. Kalau saya bagi awak A to the power of 0 ataupun B to the power of 0 ataupun A 0, 1 to the power of 0, apa-apa benda dalam dunia kuasa kosong dia adalah? Faham? Untuk pengetahuan awak, ini saja yang ada dalam apa? Indices form? Form 4. Sama tak macam iPhone dia? Sama je. Apa yang saya sebut tadi semua pernah tengok, pernah tengok kan? Walaupun dulu salah. Dan soalannya akan berbeda sedikit. Dia tak akan jadi lagi susah. Dia akan jadi lebih besar. Contoh, form 3 dulu. 2x minus 1 equals to 8. Ini form 3 punya soalan. Okay. Ini form 3 punya soalan. Bila sambung form 4, dia akan over 16 square. Macam tu. Dia akan dibesarkan lagi benda tu. Tak adalah susah benda pun. Okay. Saya nak ajar pelajaran logaritma. Okay. Awak tak pernah belajar log lagi. Saya ajar sekarang. Indis log sebenarnya satu benda macam ni. Ya. Kalau saya cakap log ni, macam mana this word? Log A. Log. Tak guna ya, lagi dulu ya. Log bar. Log A base B. Sebut log A base B. Kalau saya log A square base, log A square base B. Macam tu. Log A tahu apa itu log tak semestinya faham lagi ya. Saya ingin sampaikan contohnya benda pertama, rule number 1. Log x cube base 2 kita boleh pindahkan ini ke hadapan.
menjadi apa? V log x2. Saya bagi tahu all the properties here. Okay, awak kena belajar kanan menjadi kiri dan kiri menjadi kanan. Kanan di mana? Di mana? You listen carefully. Chapter ni dia macam puzzle tau. Chapter ni macam puzzle. Dia tak susah, cuma awak kena belajar yang mana kena lakukan dulu tau. Dan apa satu benda tu dia punya limitation untuk dilakukan kat mana. Contohnya, awak pernah main chess? Pernah main chess? Okay, pernah main chess? Tu yang apa kuda tu, apa nama dia? Naik. Semalam dekat Orang Semaju saya tanya kuda tu apa nama dia? Horse. Naik. Naik tu, sejak perjalanan tu naik apa dia? L. L, betul? Maksudnya naik hanya untuk perjalanan L, betul? Lepas tu kalau queen, mana-mana yang boleh. Kalau king, satu-satu-satu. Tapi mana-mana apa direction pun boleh, betul? Jadi nampak tak dia tiga jenis yang berlainan? Sama juga, ada yang macam ni. Ni boleh bawa depan, ni boleh naik atas balik. Bergantung kepada keadaan. Bila saya bagi soalan, awak kena tahu which one should, should we do first. Okay, hai. Yang pertama sekali, dah siap. Yang kedua, kalau saya bagi awak log 2 base 2, hey. Kalau jumpa atas dan bawah sama, jawapan dia sama. Ini hukum dunia. Yang ketiga, yang ketiga, apa yang ketiga? Sekejap. Okey, sekejap. Gunakan dua ni. Awak nak cuba, nak cuba tengok satu soalan macam mana. Awak sekarang ni tak tanya-tanyakan soalan dia macam mana. Perusahaan. Hey. Tiga. Sekejap. Log. Dua. Lapan. Apa jawapan? Tiba-tiba je. Ni, apa jawapan? Four. Berapa four? Lapan bagi dua, empat. Wah, indahnya dunia ini. Indah, indah dunia ini, ya. Lapan bagi dua, senang, suka-suki je. Tapi tu pasal apa? Semenjak pelajaran tak pandai buat lapan bagi dua macam ni, kenapa dia buat macam tu? Sebab dia sahaja nak tunjukkan benda tu susah, ya. Panas sini. Hey. Log 2 8 ni 2, 3. Betul? Kenapa saya macam ya, 2, 7 dan 8. Lepas itu, hey, 3 ni masuk. Log 2 masuk lah. 3 dan 1. Okay. Ha, inilah dia. Anda tahu dah macam soalan dia. Tapi saya bagi tahu kebesaran dia. Yang ni, yang awak baru dapat soalan ni, kalau dalam badan manusia baru sebesar kuku. banyak lagi, ada lagi tiga. Log, listen. Log 3 base A plus log 5 base A. First of all, kalau base dia sama A, A, can we merge? Yes. We can merge. So log base A. Berapa? Tiga. Kalau tambah dia jadi darab. So sini tiga darab lima di sini. Dia terbalik pada sana. Sebab apa? Indices dengan log ni macam tambah dengan tolak. Darab dengan bahagi, dia berlawan. Okay. Sikit lagi. Log. Three A divide, hey, minus log 5 A. Sini akan jadi log base A. Three. Boleh kita boleh? Okey. Sambil saya ajar, saya nak sediakan nasihat. Topik ni awak kena lalu part yang salah.
Awak ingat lagi macam mana awak belajar algebra mula-mula form 3 dulu, form 2 dulu. Maksud awak kena lalu yang salah ke? Salah, tengok, oh salah. Yang kedua salah lagi, ketiga salah lagi, kena layan salah dulu dah. Bila awak dah salah semua tu, awak akan lalui zaman betul tak? Okay, ini tak. Nombor 1 salah, nombor 2 salah, nombor 3 salah, nombor 4 tak nak buat. Nombor 4 lebih baik, tak usah buat. Memotongkan kertas je. Lagi senang sudah cakap apa? Tak faham. Awak ada that kind of mentality, finish. Kapur. Saya bagi lah ibu. Apa lagi ya? Ha! Anti-lock. Apa benda ni? Anti-lock adalah kita nak mengubahkan daripada lock menjadi bukan lock. Itu je. Dia macam ni. Yang ni awak kena learn the pattern. Let's learn the pattern. Log A base B equals to C. Log A base B equals to C. Yang ini B ni kita boleh tendang sini atas. Dia menjadi A equals to B to the power of C. Haa? Sama, boleh tak? Okay. Kalau itu tadi kuku, ini baru bulu tangan tau. Log A base B equals to C. So B boleh tenang? Sini atas. So B to the power C equals apa? A. Boleh? Boleh? Saya bagi contoh lain. Log X base 2 equals to 3. Boleh ke? Saya bagi satu contoh soalan lah. Jika saya beri kepada anda, tengok kan, saya nak apply setiap satu yang saya ajar ni. Dengar. Sekejap. Sekejap. Saya buat satu soalan sekejap. Berping. Jangan. Log. Wih, susah nak buat yang hot ni. Tu. Siap. Sixty-four. Oh, no. 1/8. No. -3. X times 3 X is 2X. Okay, panas sini. Log base 2 plus log base 2 X Y. Okay. Saya bagi yang ni je. Panas sini. Ni apa yang kita boleh buat? This is log base 2. This is log base 2. Log base 2 can we match? Apa dia? Log base 2. Y times boleh equals to negative berapa? 3. Lepas tu dapat tak log something base something equals to something? Yes. For your information, yang log something base something equals to something ni, dia tak kisah berapa besar. Dia boleh jadi apa size pun. So sekarang ni boleh tak saya buat dua ni atas sana? So dia akan jadi apa? 5x equals to 3. 2 kuasa negatif 3. Okay. Wait. Jap. Nanti dulu. Dah pakai ni? Ada pakai ni tadi? Tak. Ada pakai? Tak. Ada pakai ni? Tak. Kita tengok pula benda lagi kita boleh pakai. Ini 2 negatif 3. Cuba tengok di sini. 1 over 3.
5, x adalah 1 over 2, 3. Kau faham? Dah pakai apa-apa? 1, 2, 3. Boleh? So, tolong beritahu saya 2 cube. 2 cube. 8 di sini. Ha, sampai sini, untuk kita tahu awak. Log habis ke sini je. Yang bawah ni sebab algebra. So, 8 ni, x sama dengan 5 ni atas ke bawah. So, 1 over 8 times 5. This is your final answer. This chapter dia macam puzzle and dia adalah algebra baru. You need to give full commitment or else you stop taking apex. That's it. Saya bagi tahu satu ultimatum, pilihlah. Boleh? Okey. Tak. Okey, seterusnya ladies and gentlemen. Saya nak ajar satu benda. Okay, wait. Eh, pasal apa saya ada nampak yang pegang pen? Jangan saya nampak apa, lepak. Okay, saya nak ajar yang terakhir sekali dalam log adalah changing this. Changing base ada 2-3 jenis. Dengar. Soalan yang pertama, soalan yang kedua, dan yang ketiga. Okay. Soalan yang pertama, saya bagi log 5 base 3. Nak base 2. Dia nak change the base ni. Okay, kita akan tengok pada soalan tu, kita perlukan base apa. Contohnya saya ada soalan log 5 base 3, saya nak convert jadi log base 2. Nak ke base 2, ya. Eh? So nak log base 2, apa yang perlu dibuat? Log 5 over log 3. Yang 5 buat satu log, yang 3 juga buat satu log. Base dia tidak kisah apa asalkan sama. Base dia tidak kisah apa asalkan sama. So base nak apa? Nah, letak dua sini. Siap. Itu je kita nak change the base. Ini dia rule dia. Okay. Senang. Tunggu cak yang nombor 2. Jangan cepat sangat cakap senang. Ready lagi? Hey, nombor 2 saya nak semua orang tolong. Siapa yang tengah ngantuk, tolong ketuk-ketuk sikit pipi. Hey, nombor 2 ni awak kena ikut. Listen. Log 25 base. No. Log 5 base 3. Nak base 9. Wait. Ini tanda apa ni? Belum dah siap lah. Tak dulu lah, siap-siap. Wait. Ini permulaan soalan. Itu dia. Ha? Balik. Apa? Senang tadi kan? Cepat. Log 5 over log 3. Base 9. Base 9. Dah siap? Kau lagi. Equals to mari. Log 5, 9. Wait, yang 5, 9 ni 5 dengan 9 apa tak ada connection langsung. So, we just be, apa, let be. Okay, over 3 dengan 9. Log 9 square root of 9. Huh? Think. Hey, at maths it's not like form 3. 3 balik dah dapat jawapan. At maths, you need to think. Kuasai maths tu. Dengar. 3 adalah square root 9 eh? Ya. Mengapa saya jadikan square root 9? Tengok. Log 5 base 9 over log 9. 1 over 3. Sebab dia square root. Ini square root. Kan? Yeah.
Log 5 base 9 over 1 over 2 ni. Saya dah ajar dah. Kita boleh bawa ke? Cepat. Eh, masih bertahan ke saya short sendiri? Masih. 1 over 2 log 9 is 9. Oh, ada lagi simple ni. So, apa dia? Log 5 is 9 over log 9 is 9? Log 9 is 9? 1, betul? 1 times 1 over 2? 1 over 2 lah. 1 over boleh? Kita pakai macam-macam lah eh. Lepas tu mari. Shhh. Eh tengok ni. Kalau 4 per 7 kan? Boleh tak kalau saya tak suka saya nak darab dengan 3? Boleh? Saya tak suka 7 ni saya nak darab dengan 3 boleh? Boleh dengan syarat kalau fraction nak darab apa-apa boleh. Tapi semua benda darab benda yang sama. Darab dengan 3 juga. Apa? Love over yang ni dengan yang ni adalah benda yang sama. Jadi saya nak mematikan 2. Boleh saya darab dengan? Dua. Yang atas pun boleh saya darab dengan? Dua. Mari. Mari. So jadi apa? 2-2 mati ya. So mati okey. Ni. This is wrong. Okay, wait. Shh. Ini cara betul nak belajar. Buat salah. Awak buat apa 5 dan 10 ke? Ini betul-betul sangat salah. Bukan salah, dia sangat salah. Okay. Ni log 5 base 9 ni dia memang dah kahwin. Awak tak boleh nak kacau dia dah. Jadi nak darab boleh tak? 2 macam ni. Awak faham maksud saya? Dia memang dah born together dah. Mana boleh kahwin dengan isteri orang? Betul? Masuk? Boleh. Lagi. Tadi kan saya cakap, ni I don't know, dia naik ikut saya. Ini boleh tak depan? Dia boleh juga naik atas ke? Okay, masuk mes ni, naik atas. Log 9 5 square. Log 9 25. Okay. Alamak. Nanti boleh bertahan lagi ke tak boleh ni? Boleh. Ya, boleh ya. Ada siapa dah rasa gastrik apa semua dah? Dah ya, okey. Sebenarnya, dengar sini. Kalau saya bagi, listen. Log 5 base 3 nak base 9. Ladies and gentlemen, for your information, sebenarnya ada satu jalan yang pintas. Tapi you promise me one thing. I teach you jalan pintas. Tapi bila itu untuk sementara awak tak kuat. Bila awak dah kuat nanti awak learn how to do this. Boleh? Promise. Yes. Promise. Shh. Kita log base 3 nak jadikan log base 9. Log base 3 nak jadikan log base 9. Awak tolong beritahu saya, 3 nak jadi 9. Saya tak nak hubungan darab, saya tak nak hubungan tambah. Saya nak hubungan kuasa. 3 nak jadi 9 buat apa? Square. So saya square bawah, square. Log 9 25. Yeah. Mesti lama yang tadi dah nak letak lotan supaya belajar tak nak letak. Kau nak letak-letak, hei! Okay. Lali. Okay. Dah kenal belum Indices log? Saya dengar sini. Saya selalu pergi buat seminar kat sekolah. Jawab, eh? Saya buat seminar kat sekolah, kan? Saya akan prepare. Topik yang mesti ada dalam saya punya preparation adalah Indices log. Padahal kita nak pergi sekolah tu, kan? Kita tak tahu lagi student tu tak okey di bab mana. Betul? Takkan kita nak belajar benda yang takkan kita nak ajar benda yang dia dah okey, betul? Tapi Indices log memang saya punya saya akan letak Indices log. Sebab saya pergi je, saya buat opening. Assalamualaikum, salam sejahtera, tuan-tuan dan puan-puan. Okey, boleh saya tahu apa chapter yang awak tak okey? Indices
Semua orang akan jawab apa? Indices log. Semua. I cannot say 100%, but I can say 95-96%. Okay. Saya tak tahu apa sakitnya, tapi alhamdulillah setakat ni student yang apa lepas form 4 dekat base klinik, topik ni takkan ada masalah. Sebab saya belasah kau-kau. Sebelum saya bagi kertas untuk sebelum saya belasah awak, awak tolong salin dulu benda ni. Tapi jangan salin dekat buku awak. Salin dekat kertas yang saya bagi. Boleh? Kertas ni minggu depan siapa tak bawa, saya takkan bagi dah. Boleh? Baik. Terima kasih. Semua orang tolong tengok soalan nombor 1. Okey. Saya bagi jawapan, awak jangan salin, boleh? Saya tak benarkan pun awak salin langsung. Saya akan buat 3 soalan, 3 soalan ya. Dan awak jangan salin, lepas tu kejap lagi awak buat sendiri, boleh? Okey. Yang pertama sekali, which one? Okay, panas sini. This is log base D. This is log base D. Log base D, log base D. Dah sama belum? Mula-mula sekali tolong pastikan kita punya base adalah sama. So bila base adalah sama, boleh tak yang ini saya hantarkan ke hadapan? Naik atas ya. So bukan ke hadapan, ke naik atas. Dia macam ni, kalau ada benda di hadapan, Before merging, you all kena pastikan kalau ada coefficient, naik. Before merging, kalau ada coefficient, naik. So ini naik, yang ni ada? Jadi apa? Log E3 squared 9 9 plus log 81 base D equals over 3. Oh, faham sekarang? Sampai ke sini, log base D, log base D can reverse. Yes. So log base D 9 times 81. Okay, I give you the answer. 9 times 81 adalah 7 to 9 equals over 3. Boleh? Sampai sini apa-apa? Sampai sini apa-apa? Sampai sini. Okay, awak perasan tak tadi sini apa? Log something base something equals to something. Boleh? So boleh saya masukkan 3 D ni di atas? Saya akan jawab 7 to 9 equals to D apa? D cube di sini, boleh? 7 to 9 adalah D cube. Dapat? So bila dia dapat D cube, sini cube. Apa? Sampai sini awak jangan cakap log susah. Ini algebra biasa. Cube hantar jadi T adalah cube root untuk 7 to 9. And what is T? Boleh? Boleh? Wait, jangan buat lagi. Jangan buat lagi. Saya nak bagi sampai awak lupa dulu. Nombor 2. Okay. Soalan nombor 2 dekat sini, awak tengok base dia? Base berapa? Soalan nombor 2, base 5. Base 5. Dah sama base? Jadi no problem. Ada benda? Kalau ada, naikkan ke atas. So sini boleh naik atas. So tolong saya log 5 3 square 9 plus log 5 2x minus log 5 3x plus 1 equals to 0. Awak tolong jangan takut dengan kebesaran dia. Sama je log 5 can we merge? Bagus! Kalau tambah jadi darab. Kalau tambah jadi tolak. Kalau tambah jadi darab. Kalau tolak jadi log base 5 9 times 2x 18x over 3x plus 1 equals to 0.
Sampai sini saya dah cakap tadi, benda ini tak kisah kebesaran dia tuan. Nampak tak bentuk dia still sama? Log something, base something, equals to something. Can we perform anti? Log 18x over 3x plus 1 equals to 5 0. What is 5 0? What is 5 0? Boleh? Sampai sini, dia sebenarnya algebra lagi tau. Ini 18x sama 3 sama 1 darab sana, 3x plus 1. Ini hantar 15x equals to 1, x adalah 1 over 15. Susah. Jadi. Soalan nombor 3, jangan buat, jangan salin. Nombor 3. Log 3x plus 7 base 2 equals to 3 plus log apa? X minus 1 base 7. Now you tell me. Malu. Tak takut dah tadi ya? Okay, cepat. Panas sini, panas sini. Nak mai macam mana ni? Ada tiga ni nombor. Saya bawa yang ini, saya bawa the whole family hantar ke sebelah sana, boleh? Boleh. So, jadi apa? Log 2, 3, x plus 7. Tak kisahlah dia apa sekalipun, depan dia tambah, hantar jadi no? Minus log x minus 1 base 2 equals 2. Bagus. Now? Kau mesti dia. Log base 2 sama? No problem. Anything ke depan? No. No. Perlu naik atas? Ah, can we merge now? Yes. Log base 2 teruskan. Saya nak semua orang buat nombor 1, 2 dan 3 without looking at board. Saya akan berkawan. Sini berapa ni? Log 2, 3, x plus 7 over? Over x minus 1 equals over? 3. So sampai sini? Boleh sempat anti log? So 3x plus 7 over x minus? Equals to 7. Ini dekat sini. So ini boleh saya hantar sana? 3x plus 7 equals to 8x minus 1. 8 minus 3. 8x minus 1 times 8? 8. Awak cuba. Cuba. Apa? Cuba buat bersabar. Sebab belajar ini sesuap memang macam ni. Ada perkataan yang delay sikit. Eh, saya tak pernah buat salah ya? 8 minus 3? 5x 7 plus 8? Hey, you don't ask me, you don't ask me to teach you this. X berapa? 3. Besar ya? Sampai mengalirkan air? Hey, dengar, dengar. Shh. Saya bagi, saya nak bagi video rumah, awak nak buat ke tak mau? Kalau awak tak buat, awak bagi tahu, bagi tahu satu hukuman. Dengar sini, dengar sini. Listen, listen. Minggu depan. Okay. Saya akan minta abang ni susun tempat sampai belakang ni je. Kursi akan ada sampai sini je. Awak duduk kat sini je. Maksud daripada belakang sampai sini je awak boleh duduk. Depan ni akan dikosongkan. Abang dengar eh. Nizam, depan ni akan dikosongkan. Siapa yang saya tengok tak buat kerja, saya akan minta awak duduk kat bawah. Boleh? Eh, tak suka. You want to stop learning from me. No problem. At least yang tinggal adalah orang yang nak belajar. Faham maksud saya? Ada yang tak setuju? Ada yang nak bantah? Nak buat bersih ke, cuci ke? Ke? Ada? Nanti. Nanti, ada tak yang rasa-rasa nak bantah? Cina, saya cakap satu je. Kalau siapa yang rasa nak bantah, maksudnya awak ada plan untuk tak buat.
kalau nak bantah dengan apa dengan keputusan tu, maksudnya awak ada plan lah nak tak nak buat kan? Ya? Ya? Tak guna. Apa permintaan dia apa? Boleh join duduk depan tak kalau dia tak siap? Kalau dah siap. Dah siap pun tapi nak duduk depan. Okey, kita ubah. Kita akan buat proses wang daerah. Wang daerah, semalam dekat Masa Maju saya dapat satu ni. Siapa yang mengganggu kelas saya, saya akan wang daerah. Wang daerah ni, semua orang kena supporting, kena ikut. Okey, anda di wang daerah, contohnya. Jadi saya akan ambilkan kertas awak, saya akan ambil buku awak semua. Jadi dia kena ikut pandai saya pergi. Saya akan, okey, awak kena duduk sini. Okey, saya akan ubahkan dia tempat dia, suka-suka team saya. Okey. Itu kalau orang yang mengganggu. Tapi minggu depan kita buat macam tu lah. Siapa yang tak buat, one round ni, laki perempuan. Sama je. Lepas tu semalam ada soalan. Ada yang tanya saya, sir, kalau dah buang daerah pun masih bising lagi, masih ganggu lagi, macam mana, sir? Kita akan grounded dia. Grounded, dia akan di grounded. Grounded maksudnya kita akan minta dia duduk sebelah ke bawah. Okay. Tetapi ada lagi soalan seterusnya. Sir, kalau dah duduk bawah, dia masih ganggu lagi macam mana? Sebab dia dah duduk bawah macam ni. Boleh? Hey, number 4, ambil jawapan. Number 4, I give you answer. So that awak buat tu tak adalah pun tertulis. So, jawapan dia K equals to negative 12 and K equals to 6. Ada dua jawapan. So nanti awak akan jumpa kau nanti. So akan ada dua jawapan. Pack rice lah. Wait, nanti bukan ini saja. Number 5.